Bismillahirrahmanirrahim. Pakcik, makcik, Otto Arung. Berikut adalah berita terkini. Tangkapan dan penahanan oleh polis diraja Malaysia ke atas tauke kaya Cina bukan Islam yang memukul dua orang saudara Islam kita hanya kerana berpuasa di bulan Ramadan. Laporan berita terkini telah menyatakan secara terperinci bagaimana pihak polis diraja Malaysia telah berjaya memberkas, menangkap dan menahan suspek utama iaitu tauke kaya Cina bukan Islam yang kantoi, merotan, memukul, mendera secara kejam dan zalim serta mengeluarkan ugutan bunuh mengacukan satu pistol kepada dua orang bodyguard beliau yang beragama Islam kerana mengaku berpuasa di bulan Ramadan bagi tahun 2021. Seorang lelaki yang disyaki mencedera dan menggut bunuh dua pengawal peribadi di sebuah kondominium mewah di Ibu Negara dan Bukit Tinggi Klang, Selangor telah direman selama 3 hari oleh pihak polis diraja Malaysia dan institusi kehakiman negara. Menurut Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Muhammad Zainal Abdullah berkata kepada pihak media-media di seluruh negara, reman suspek utama itu yang merupakan seorang ahli perniagaan bermula kelmarin sehingga 17 April 2021. Berdasarkan laporan, suspek utama tauke kaya Cina bukan Islam itu berumur 43 tahun. Telah ditangkap dan telah dipohon perintah reman oleh pihak PDRM bagi membantu siasatan polis dalam kes jenayah menghina Islam dan mencederakan dua orang saudara Islam kita hanya kerana berpuasa di bulan Ramadan. Yang Arif Magistrate telah membenarkan suspek utama tauke kaya Cina itu untuk direman selama 3 hari sehingga hari Sabtu esok bagi membantu siasatan polis dan tindakan lanjut akan diambil oleh pihak polis diraja Malaysia atas proses pendakwaan mahkamah. Dalam kejadian itu, suspek telah didakwa mengacukan pistol dan melakukan ugutan bunuh kepada kedua-dua mangsa bodyguard yang beragama Islam hanya kerana berpuasa di bulan Ramadan tahun ini. Menurut PDRM juga, individu itu akan disiasat di bawah Seksyen 324, Seksyen 506 dan Seksyen 298 Kanun Keseksaan. Tauke kaya Cina bukan Islam itu telah ditahan atas kerjasama pihak polis Klang, Selangor pada jam 8.20 malam hari Rabu dan dibawa ke Ibu Pejabat Balai Polis Dang Wangi, Kuala Lumpur untuk proses reman di hadapan Magistrate Pakcik-Makcik. Ini adalah satu tindakan penguatkuasaan undang-undang yang cukup pantas, yang cukup efisien, yang cukup berkesan ditunjukkan oleh pihak polis diraja Malaysia dalam mengatasi isu krisis seorang tauke kaya Cina bukan Islam menghina agama Islam di bulan Ramadan sehingga mengugut bunuh dan memukul serta mencederakan dua orang saudara Islam kita hanya kerana mereka berpuasa di hadapan tauke Cina tersebut. Pakcik-makcik, saya Jufazli Syamat sebagai warga negara Malaysia, sebagai penganalisis politik bebas, cukup kagum dengan ketelusan proses tangkapan dan penahanan oleh pihak polis diraja Malaysia yang selari mengikut lunas undang-undang dan menepati prinsip rule of law serta mematuhi ketertinggian Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Penangkapan yang dilakukan oleh pihak polis diraja Malaysia ke atas suspek utama iaitu tauke kaya Cina bukan Islam yang menjadi mastermind mendera dan memukul dua orang saudara Islam kita hanya kerana berpuasa di bulan Ramadan adalah satu perkara yang wajib untuk kita berikan kredit kepada institusi PDRM. Ini adalah satu perkara yang sangat tepat di sisi undang-undang dan perlembagaan yang mana tauke kaya Cina itu bersama konco-konconya tidak berada di atas undang-undang untuk terus membuli, untuk terus menghina, untuk terus mendera orang-orang Islam yang berpuasa di bulan Ramadan. Insiden ini adalah kali pertama dalam sejarah Malaysia, Pakcik-Makcik,
maka sudah tentu kes ini mendapat perhatian daripada pihak Kementerian Dalam Negeri sehingga Datuk Sri Hamzah Zainuddin mengeluarkan kenyataan media rasmi, tindakan undang-undang dan hukuman yang tegas serta berat perlu dilakukan dalam kes seorang tauke kaya Cina yang sudah ditangkap dan ditahan reman dalam lokap PDRM bermula kemarin. Sehingga hari ini Pak Cik Mak Cik wajar untuk dilaksanakan oleh Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Kerajaan Perikatan Nasional. Saya juga di sini ingin mengucapkan syabas dan tahniah di atas kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri Kelapa Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Kerajaan Perikatan Nasional yang cukup pantas melakukan kerja bagi mengatasi isu penghinaan agama Islam di bulan Ramadan oleh seorang tauke kaya Cina, dan ini adalah satu tindakan anti agama Islam yang sudah terbongkar dalam negara Malaysia ini, Pak Cik Mak Cik. Ini adalah satu tindakan yang boleh dianggap jenayah yang cukup besar. Satu perkara yang tidak boleh dianggap enteng oleh rakyat Malaysia berbilang bangsa dan berbilang agama. Kerana ini adalah satu tindakan yang cukup keterlaluan oleh seorang tauke kaya Cina bukan Islam itu yang tidak tahu menghormati hak kebebasan orang Islam berpuasa di bulan Ramadan. Sememangnya, mengikut undang-undang dan perlembagaan, agama Islam tidak boleh dihina di bulan Ramadan, khususnya komuniti masyarakat Muslim yang wajib dihormati hak agama mereka untuk berpuasa oleh masyarakat komuniti bukan Islam. Tetapi perkara ini dilanggar oleh tauke kaya Cina bukan Islam itu sehingga beliau layak untuk ditangkap, diberkas dan ditahan reman dalam institusi kehakiman Malaysia serta ditahan dalam lokap balai polis PDRM Pak Cik Mak Cik. Paling penting, kita di sini sebagai orang Islam perlu terus membangkitkan isu ini kerana ini atas nama kepentingan agama Islam sebagai agama rasmi negara Persekutuan Malaysia. Tidak ada mana-mana pihak yang boleh menghalang dan melarang umat Islam untuk berpuasa di bulan Ramadan sekalipun masyarakat komuniti Islam bekerja dengan syarikat Cina bukan Islam ataupun syarikat antarabangsa yang beroperasi dalam negara Malaysia, Pak Cik Mak Cik. Sememangnya perkara ini bukan perkara baru tetapi ia baru melibatkan agensi penguatkuasaan undang-undang PDRM buat kali pertama dibongkarkan secara terbuka dan diselesaikan dalam institusi kehakiman Malaysia. Kami orang-orang Islam dalam negara ini mengharapkan tauke kaya Cina tidak akan dilepaskan oleh pihak polis diraja Malaysia, oleh Jabatan Peguam Negara, oleh Jabatan Pendakwa Raya Kerajaan Malaysia dan tidak dilepaskan oleh institusi kehakiman Malaysia kerana ini merupakan kes yang sangat-sangat berat. Dua orang bodyguard ataupun pengawal peribadi beragama Islam dirotan dengan sangat zalim, dengan sangat kejam, dengan sangat tidak berperi kemanusiaan hanya kerana mereka berani mengaku berpuasa di bulan Ramadan di hadapan majikan bos mereka iaitu tauke kaya Cina bukan Islam, Pak Cik Mak Cik. Saya mengharapkan pihak polis diraja Malaysia terus mengangkat prinsip rule of law, terus mengangkat prinsip agama Islam sebagai agama rasmi negara Persekutuan Malaysia demi menjaga keamanan, keharmonian pelbagai bangsa dan pelbagai agama dalam negara Malaysia. Isu ini perlu diselesaikan dengan cukup profesional, dengan cukup matang, mengikut lunas undang-undang. Keadilan perlu diberikan kepada dua orang saudara Islam kami yang dipukul, yang dirotan, ditampar, diugut bunuh dan diacukan satu pistol hanya kerana mereka tidak dibenarkan berpuasa di bulan Ramadan, Pak Cik Mak Cik. Maka sekiranya isu ini tiba-tiba hilang begitu sahaja, saya amat risau jika keamanan dan keselamatan negara akan terancam dalam tempoh jangka pendek ataupun jangka panjang kerana ketidakpuasan hati komuniti masyarakat Islam dalam negara Malaysia yang rasa ditindas dan dizalimi oleh kes seorang tauke kaya Cina bukan Islam. Tidak ada mana-mana polis yang boleh melindungi tauke kaya Cina bukan Islam itu, Pak Cik Mak Cik. Dan saya amat yakin dan percaya integriti penguatkuasaan undang-undang institusi PDRM akan memberi justice kepada masyarakat komuniti Islam yang buat pertama kali dihina, dipejak-pejak, ditindas hanya kerana dua orang saudara Islam kami
berani mengaku berpuasa di bulan Ramadan bagi tahun 1442 Hijrah bersamaan dengan tahun 2021. Akhir sekali, saya ingin menyatakan rasa bangga saya kepada institusi PDRM. Akhirnya PDRM melakukan kerja yang sangat-sangat benar, menangkap orang yang melakukan jenayah besar menghina agama Islam dan memukul serta membunuh dua orang saudara Islam kita yang berpuasa di bulan Ramadan tahun ini, Pak Cik Mak Cik. Ini yang saya maksudkan. Orang yang tidak ada jenayah wajib dilindungi oleh pihak polis diraja Malaysia, dan polis diraja Malaysia semakin improve dalam penguatkuasaan undang-undang. Jangan hanya laju menangkap Jufazli Syi Ahmad dalam negara ini yang tidak ada jenayah. Dan akhirnya PDRM memperbaiki perkhidmatan penguatkuasaan undang-undang mereka. Tauke kaya China bukan Islam yang berlagak seperti teroris, berlagak seperti pengganas, berlagak seperti ekstremis pelampau, anti agama Islam, melarang orang-orang Islam untuk berpuasa di bulan Ramadan. Perkara ini adalah perkara yang sangat tepat dilakukan oleh institusi polis diraja Malaysia. Kami sebagai warga negara Malaysia mengharapkan agar undang-undang berjaya ditegakkan oleh institusi PDRM demi keadilan orang-orang Islam dalam kes ini. Kami akan terus menghakimi kes ini dan kami akan terus memantau sejauh mana kes ini diselesaikan oleh pihak PDRM, oleh pihak Jabatan Peguam Negara, Jabatan Pendakwa Raya, dan kami meletakkan kepercayaan 100% kepada kerajaan Malaysia agar perkara ini tidak berulang lagi. Orang Islam dilarang berpuasa di bulan Ramadan adalah perkara yang tidak boleh diterima akal. Ini adalah terang-terangan unacceptable, tidak boleh dikompromi, tidak boleh ditolak ansur oleh masyarakat Islam di dalam negara Malaysia maupun di seluruh dunia. Apapun kepada Tauke China bukan Islam, kamu perlu minta maaf kepada masyarakat komuniti Islam secara terbuka kerana kamu terbukti mendera, memukul, menampar, merotan dan mengugut bunuh menggunakan satu pistol kepada dua orang saudara Islam kami hanya kerana mereka berpuasa di bulan Ramadan. Kami maafkan kesilapan kamu, tetapi kamu layak untuk dihukum mengikut lunas undang-undang dan perlembagaan Persekutuan Malaysia kerana kamu tahu ke China bukan Islam is not above the law. Negara Malaysia ini bukan negara komunis China. Negara Malaysia ini adalah negara Islam bernama Negara Persekutuan Malaysia, negara anggota OIC, dan negara ini adalah negara yang merdeka dan berdaulat yang mana tuannya adalah orang Melayu Bumiputera Islam. Please take note, wahai Tauke China bukan Islam yang tidak tahu menghormati masyarakat Islam berpuasa di bulan Ramadan. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Checkmate and game over. Tauke kaya China bukan Islam yang telah berjaya ditangkap, diberkas dan ditahan dalam lokap PDRM kerana kantoi menghina agama Islam dan memukul serta mengugut bunuh dua orang bodyguard Islam hanya kerana berpuasa di bulan Ramadan bagi tahun 2021. Terus hidup suara keramat rakyat sampai kiamat di negara Malaysia yang merdeka dan berdaulat ini, Pak Cik Mak Cik. Terus menang dan terus menang. Suara keramat anak-anak Islam yang dibuli, ditindas, dizalimi secara halus, secara terbuka, secara terang-terangan di negara Malaysia yang mana agama rasminya adalah agama Islam, Pak Cik Mak Cik. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.